Untuk Puchong, saya fikir itu adalah merupakan satu tuduhan. Saya ingin menyebutkan bahawa jika benar pun pegawai-pegawai berkenaan terlibat, tindakan dalaman telah dilakukan dan siasatan masih dijalankan. Tetapi untuk menuduh duit kutipan itu dihantar ke Bukit Aman, saya fikir tuduhan itu tidak adil. Eloklah tuduhan itu tidak disebutkan di Dewan Yang Mulia ini. Kita mesti menghargai bahawa pegawai dan anggota polis kebanyakannya melakukan perkhidmatan yang terbaik. Tetapi saya tidak ada denial syndrome dengan izin. Memang ada titik-titik nila yang merosakkan susu sebelanga. Itu tindakan dilakukan. Tidak ada kompromi terhadap individu berkenaan. Ya. Begitu juga tentang soal Ketua Pengarah SPRM, saya tidak dapat menjawab di sini kerana bagi saya itu adalah merupakan tuduhan video berkenaan viral, adalah sesuatu yang kita tidak ketahui perinciannya, tetapi saya fikir berikanlah beliau peluang untuk berkhidmat sebagai Ketua Pengarah SPRM untuk melakukan tindakan dan jangan lakukan pembunuhan perwatakan character assassination kepada beliau. Saya harap kita berlapang dada mengenai perkara itu. Minta penjelasan Datuk Seri Menteri. Dengan segala hormatnya, ini dua perkara. Satu, saya juga setuju. Ada ramai polis di situ, di luar sana yang buat perkhidmatan yang sangat baik. Itu sebab kenapa saya berdiri di sini untuk minta supaya tindakan diambil terhadap mereka-mereka yang tidak membuat kerja baik, yang memburukkan nama PDRM. Itu nombor satu. Dan kaedah sama juga perlu dipakai kepada SPRM. Saya tak faham bagaimana menteri boleh datang ke sini dan kata saya tak tahu sama ada betul ataupun tidak, but never mind, let him carry on with SPRM and do not kita tidak akan mencercakan watak. Saya tidak mau cercakan watak sesiapa. Tapi kita kena faham, kalau ada siasatan terhadap seorang dalam jawatan tertinggi sedemikian, saya rasa apa yang perlu adalah tindakan yang pantas daripada kerajaan, khususnya daripada KDN. Saya nak tanya kepada Datuk Menteri, have you asked him whether he is the one in the video? And if you have not asked him, why not? Terima kasih. Yang Mohamad, saya telah jelaskan bahawa tindakan-tindakan kepada pegawai-pegawai polis itu telah dijalankan, iaitu siasatan dalaman, domestic inquiry. Tindakan penukaran pun telah dibuat. Siasatan telah dijalankan untuk mengambil tindakan perundangan dengan pendakwaan dan pertuduhan secara perundangan. Itu sedang dalam proses. Untuk Ketua Pengarah SPRM, saya telah berikan jawapan tadi. Jika pertanyaannya adakah beliau di dalam video itu, saya tidak dapat memberikan jawapan sekarang sebab kita telah serahkan kepada pihak Jabatan Peguam Negara untuk melakukan sesuatu mengikut perundangan jika ada laporan polis dibuat dalam perkara ini. Jadi dalam perkara itu eloklah jika kita berlapang dada, ya, agar perkara-perkara yang demikian diberikan pertanggungjawaban kepada pihak berkuasa, khususnya Jabatan Peguam Negara untuk melakukan sesuatu yang terbaik. Terima kasih Tuan Speaker, Tuan Menteri.